Eh, Yana, saman ah, saman. Alah, jangan risau. Aku dah bayar lah. Dah bayar? Tapi bukan ke selama ni kau? Weh, saman, saman, saman. Alamak, suara aku. Alah, dah kena saman lah. Tak sempat lah, Ayah. Ha, kan kau hari-hari kena saman. Macam mana hari ni kau boleh tak kena saman? Sebab tu? Sekarang ni, dia datang kiri ke, kanan ke, aku boleh nampak. Kiri kanan boleh nampak? Kamera apa tu? Alah, aku pun tak tahu. Cikgu S yang pasang. Kalau kau nak tahu, tanyalah dia. Alah, tanyalah. Apa ha? Yana cakap kat depan ada kamera yang besar, luas. Kiri kanan nampak. Kamera apa tu, Miss? Canggih punya UNV new camera tau. 180 degree punya wide angle camera. Inilah UNV paling baru punya camera. 5 megapixel with 1.68mm lens. Dia akan bagi you 180 degree wide viewing angle. Ini outdoor condition. Kalau traditional punya camera, perlukan install at least 2 biji camera. Kalau install ini camera, 1 biji gaudim. Ini indoor condition. Sama, at least 2 biji kamera perlu diinstalkan. Kalau install ini kamera, 1 biji settle. Kenapa? Bukan untuk mengalakkan you tak bayar parking tau. Oh, baru punya information untuk CCTV, janganlah lupa like, follow and share. As for security, as for Sharon, as for SouthTech.